No wonder lepas orang ada update. Ha, itulah tu. Kau mesti tak baca newspaper kan? Dia keluar tak berita harian. Dia kata update APEC malam ni. Berita harian, sini harian. The Sun, The Star. TV3 pun keluar tadi masa berita jam pukul 8. Eh, okay. Whoa! Whoa! Oh, 3 people. Dia pun nak juga bel. Ke belakang kita ni. Yo. Don't mess with the knife. Don't mess with the sword.